Oh, yo. Yeah, boy. 5 minutes later. Kau meskan W kau je first roll. Jangan meskan E. W kau lagi sakit tu. Nah, first roll. W kau, kalau kau meskan lagi seluk kau orang. Ya, betul. Bubu, ni go. Ah, tak boleh, tak boleh, mati. Jun, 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 jun. Takut, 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 takut. Wow, okay. Ciao, ciao. Tanya pokok dia. Sakit tak? Try ya, kalau tak try dulu. Kalau pasal dulu kau dah cukup ya. Dia patah balik ke? Tak ada tip. Boleh dapat. Syawah pun boleh down. Dekat belakang. Sabar ya. Nice. That's one, but. Good level, didn't you? Good. Fuck, champ. Believe me? Oh, team. God, I got it, boy. Allah. Bismillah. Abela, oh. Ah. Oh, mati. Yeah. I fought the juggernaut. Kita tip dia sikit, habis goyak sikit. Ya Allah, aku tak tengok dapat tekan W. Dia aku ada smoke. We don't need smoke. I smoke. Kau tak perlu, aku perlu apa? Aku nampak kau. Let's go, free. Oh, datang. Free gift, free gift, free gift. Allah Akbar. Oh, ada tak? Tak ada. Ini apa simpan backpack bang? Astagfirullahalazim. Bagi ni dia baca. Hai, ini aku tu habis sini ni. Oh, tak boleh. Cak jadi babi. Aku boleh guna ni dekat meja ni. Free gift lagi. Allah Akbar, mati je. Tapi aku mati. Jangan tarik, jangan tarik. Oh, sebab dia tak tarik aku eh. Allah Akbar, lawan. Lawan. Lawan saja. Jangan lari. Dia ada speed tak? Tak ada. Tak ada. Boleh tak, boleh tak. Oh. Oh, lari, lari. Ha. No, cidup. Oh, aduh. Ha, bang. Tak ada skill, man. Wow, apa jadi, apa jadi. Siapa? Aku. Aku ni, aku ni. Sorry, sorry, sorry. Aku beli dia, aku ni dua. Aku boleh kill MP tu. Oh, nampak tak? Gini, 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 gini. Gue nak mati je. Nice. Hidup baik. Aku perlukan stun saja sekali. Dia tak gerak tu. Ya Allah, dia ni stand lah cipai. Mak lah diorang ni. Tolong lah kill, tolong lah. Wuih! Tak bergerak man. Ya Allah, seronoknya. Ni emak apakah ini? Tolong bench aku guys. Aku yang beli buat. Tahu aku. Aku yang beli. Aku punya. Sayang Fazrul. Eh, kau nak pacar ni. Tak ada. Oh, saya nak pacar ni. Itu easy kalau saya. Okay guys. It's time for me. Aku nak ni dah. Tu. Oh, dah dapat. Allah Akbar. Okay, Allah Akbar.
Allah, korang tak pedas kan? Apakah? Eh, mana MP, mana MP tu? Ni paling biadab tu. Ah, tu tu. Oh, dia atas, dia atas, dia atas, dia atas. Kondui. Dia dah teleportation. Teleportion. Dire structures are fortified. Okay, next. Dia punya Lotus effect wey. Macam tu. Cuma di sini target juga wey. Oh no, tak ada vision tak? Boleh tu. Ada. Apa tak ada? Pogger! Poggers! Pogger! You are gone. Oh, dah hati, dah hati. Oh, okay. Tip dia sikit. Dapat member sebelah pun jadi dah. Dia gerak. Okey. Itu makanan dia. Nampak tak? No! Dia dekat tepi ke? Oh, dia hilang eh. Oh, nice, nice.